Hi guys, assalamualaikum. Welcome back to my channel. Siapa yang baru dengan channel ni? Hi, my name is Ina. Okay, hari ni actually Ina nak pergi ke Ina nak buat first time dalam hidup Ina nak buat macam permanent hair remover untuk Ina punya keti. Ina first time actually kan dah lama sangat nak buat, tapi yelah, rezeki tu tak dapat datang, tak datang macam tak ada-ada kan. So sekarang ni Ina dapat rezeki untuk pergi ke Harry Mary, and dekat je dengan rumah mak mertua Ina. Rumah Ina dulu lah dekat Kota Masara, orang baru buka, and actually diorang ada few branch lah now dekat Malaysia ni. So Ina, nanti Ina akan letak semua branch-branch dia dekat detail macam biasa lah dekat description box. And so dekat dalam video dia juga, as you guys can see dekat tajuk, Ina ada giveaway. Okay, di mana Ina akan bagi satu set Rovectin ni yang Ina tengah pakai tadi, Rovectin But Rovectin punya skincare. Kalau korang tak nampak, this one is Rovectin punya skincare. Ina ada dekat sini dia punya, ni yang korang akan dapat lah, dua set. Okay, dua set. Ina ada dia punya cleanser, Ina ada dia punya calming toner. Okay, Ina ada dia punya calming toner, Ina juga ada dia punya treatment lotion, and Ina juga ada dia punya ampoule. Okay, ni korang akan dapat setiap set tu akan ada satu, and korang akan dapat juga lotus water cream ni. Okay, nampak tak? Okay, so cara-cara nak menang giveaway yang best ni, korang hanya perlu follow Ina punya IG, korang subscribe Ina punya YouTube, and korang follow IG YesStyle. Okay, and then korang komen lah kat bawah kenapa korang nak, and korang tekan done. Gitu. So Ina nak siap-siap, and jom ikut Ina. Okay, nanti Ina akan tulis dekat bawah description cara-cara nak menang set ni. Okay, set Rovectin ni. Okay, so jom ikut Ina. After basuh muka, okay, Rovectin ni, lepas basuh muka, Ina pakai toner dia. Okay, toner dia. And then dia punya pencuci muka dia tak ada fragrance tau. Dia very natural punya bau. Lepas tu sekarang Ina akan pakai dia punya treatment lotion. Treatment lotion ni dia very, tengok eh, dia very like watery. Nampak? Dia punya apa benda ni, texture. So Ina tak sikit je dekat muka Ina. Kalau korang nak menang, korang join lagi giveaway kat bawah. Lepas Ina akan pakai dia punya lotus water cream. Nampak ni? Gitu, sikit je. Okay, sikit je sebab jadi Ina nak pakai sunscreen pula. Okay, korang kena pakai sunscreen even korang duduk dalam rumah. Okay guys. Dah serap. Sekejap je. And then korang pakai lah ampoule ni, ha. Okay, ampoule ni korang pakai sikit je. Jangan nak buat macam yang TikTok-TikTok tu, ha, meleleh-leleh. Tak payah, sikit je. Okay, sikit sahaja. Cukup untuk muka Ina yang kecil ni. Okay, settle dah. So Ina tak tahu apa Ina nak expect. Sebab actually kan dulu Ina selalu je vaksin keti Ina, Ina buat Brazilian. Tapi Ina baru tahu tempat ni, and ni apa, first time. Ni bukan vaksin lah, dia ada vaksin, dia ada macam-macam jenis hair removal. Tapi yang ni first time Ina pergi yang buat macam laser, permanent laser punya hair remover. Gitu. So dia bukanlah, bila kata-kata permanent tu, dia takkan tumbuh tak. Dia ambil masa yang lama untuk tumbuh. Dan setiap kali dia buat tu, kalau korang betul-betul nak dia permanent, setiap kali dia buat tu, dia akan bakar ataupun nak kata bakar laser kan. Dia akan kecut kakak dekat bulu yang kita nak buat tu lah. Macam Ina nanti tengok lah, macam maybe nak buat kat upper lips ni. Ada tau, nampak sangat sebenarnya kat upper lips Ina ni. Korang boleh tengok eh. Sekejap eh. Ha, nampak? Dekat upper lips Ina ni ada. Tak cantik lah perempuan ada bulu sebenarnya. And then tapi tangan Ina memang banyak lah. Tangan Ina banyak, kaki Ina banyak. Okay, so yang sekarang ni Ina nak buat dekat ketiak dulu. Keti-keti dulu. Okay, if okay Ina akan buat lah dekat tempat lain, tengok macam mana. Okay, sejam ikut Ina.
Dah siap. Dalam, semua dah ada dalam kereta. Baris sayang. Minum bagi, susu baris. Bagi lah. Kau tengok gambar tu. Apa buat? Aku buat tu je ni je. Aduh-aduh nampak kan. Aku buat tu je cantik dah. Mak kakak tempat seberang lah sebab dah ada kena rekod. Nampak? Kau tidak tarik rambut tadi tu. Cara untuk mengelakkan anak bergaduh. Rekod. Hujan lebat korang. Kat mana banjir ya? Kelang kan? Kelang banjir. Banyak tempat banjir. Hujan. Okey, nak sampai. Kakak buat apa? Air buah. Buat apa? Sepak. Air buah. Kaki. Air buah. Kita nak sampai sekarang ini dekat sawit kita. So, tengah cari tempat dia baru lepas jam yang sangat teruk. So, baru nak cari tempat dia. Laser hair remover. Sebab ramai orang tak tahu pasal benda ni dan tak ramai orang yang pergi ke apa orang panggil untuk buat permanent hair. Yes. So jom kita dengar apa benda tu actually. Okay, so toilet laser dia pula dia tak boleh cakap satu kali terus itu hilang lah. Kita mesti nak maintenance buat dulu lah. Tapi toilet laser ini kita adalah for kita use is a wave is a dalam sampai itu root. So starting kita akan tolong you shave dulu disatik shave lepas tu kita akan buat laser tu directly on the part area. So kalau nak buat toilet laser ni kan kita tak boleh nak wax kan sebab kita nak dia punya roots inside. Yes, kan yes, so korang correct. Dengar tu ha. Normally because sometimes banyak customer dia dulu tak pernah buat dengan itu toilet laser mereka banyak suka buat waxing. Yes. Tak buat waxing tapi lama-lama buat waxing sometimes customer akan jadi sensitive skin ke other area akan jadi dark area ke ini adalah problem. Tapi our toilet laser, when you buat treatment starting, you buat already, after 3 weeks you come back, you akan tengok you punya hair slowly, dia akan jadi hair, dia grow dia sangat lambat. And dia akan tengok itu hair kan, dia akan jadi semakin jadi thin. Semakin nipis lah. Semakin nipis, halus, semakin halus. Halus, dia tak jadi macam kasar-kasar. Lepas 3 kali saja. 3 kali, 4 kali you akan tengok surprise. Lepas tu pun panggil customer ada cakap, after 5 times, ada perasaan saya ada underarm, ada hair ke tak ada hair. Dia dah lupa. Ya, dia tak lupa. Yes, ada customer pun tak lupa. So actually kalau buat hair removal yang permanent, dia macam mana? Apa maksud permanent tu sebenarnya? Okay, permanent je. Kita boleh cakap semi permanent pun boleh cakap permanent. Ini sebab kita tak boleh cakap granti 12 kali mesti hilang. Okay. Sebab kita bukan bagi dia itu skin mati ke everything stuff. Tapi ini is a depend for your hair growth cycle. Okay. Tapi ada orang really 12 sessions dia akan tengok dia punya hair tak grow. If your hair in the 1.5 year dia tak grow, that means it's a permanent already. Really? Yes. So yes. Korang tak ada masalah bulu keti dah lepas tu. Yes. Is it macam boleh dibuat di mana-mana bahagian badan ke? Di store Torlax laser ni even dekat yes, top to toe everything. Ada hair tempat pun boleh buat. Wow. Dengar tu korang.
So kalau korang ada masalah, kan kita selalu shave kan. Yes. Like we almost every day kita shave kita punya apa armpit sebab dia very fast growing. Yes, kan. Yes, so kalau tidak pun paling tidak 3 hari sekali mesti kena shave. Okay, kalau yes, jenis betul. Orang yang jenis pakai sleeveless lagi lah kan. Yes, so yes. Like macam even kalau macam wax pun kita boleh dapat di sensitive problem kan. Yes. So better korang try this method lah, Ina rasa. Yes, correct. Is it painful? No, right? No, we are the less pain. Because kita punya adalah technology is about double freezing. Yes. Dia double cooling. So tak sakit pain. Korang The faster result. Okay. So treatment for the underarm around 5 to 10 minutes only. Sama macam waxing, sekejap. Yes, very sekejap fast sahaja. Very fast. But you surprise the result. Yeah. Okay, so then we can go through the treatments already now. Okay. Okay, let's go. Cuk. Ini pilih je dah. Okay. Sorry, I think you can put this side first. Okay, so ni baju dia korang, Aina kena tukar baju ni. So nanti korang akan nampak Aina punya face je lah. Okay, Aina akan tukar baju ni. Okay. So, I tukar kat dalam yeah, ni lah. Ya, you tukar kat dalam sini. Lepas okay. tu, sudah siap, you buka pintu. Saya okay. ada masuk. Alright, thank okay, you. Thank so, you. Ni bilik rawatan dia. Korang nampak ada mesin dekat sini. So, ni mesin yang akan membuangkan bulu-bulu Ina lah akhirnya. So, all this stuff, diorang guna nampak ni. All this stuff. And korang, Ina takkan tangga tudung Ina. Even though Ina, Ina pakai berkembang dengan orang, Ina takkan tangga tudung Ina. Sebab Ina nak bagitahu korang apa dia rasa sekarang macam so korang mesti nampak muka Ina. Sekarang ni diorang akan shave. So diorang yang akan shave kan like even ni lo Ina dah shave diorang akan shave again. Tu lah like, ikut diorang punya cara. Ada rasa cucuk tak? Ada rasa cucuk-cucuk. Boleh terima? Boleh tahan? Boleh. So lepas korang 2-3 kali buat korang takkan rasa dalam benda ni actually. Ni first time. Actually it's bearable lah. Tak not tak sakit pun. Sikit-sikit je rasa macam kena gigit-gigit semut macam tu. Dah siap. Sekejap je. Sekejap kan. Ina rasa satu sebelah dalam masa 2 minit, 3 minit je. Very sekejap. And then dia ada rasa sakit macam kena cucuk-cucuk. Macam very halus punya jarum cucuk-cucuk. But it's bearable. Ina memang tak tahan sakit. But Ina bagi tahu honest review je lah. Like, memang tak sakit. Boleh kata senang tak sakit dah. Dia macam cucuk-cucuk halus gitu je. It's very bearable. Korang boleh tahan. Tak ada masalah. Tak ada rasa sakit. Buat laser muka lagi sakit. Okay. So jom kita tengok apa lagi yang nak kena buat. So dia kata nak ada banyak ingrown hair. Ingrown hair ni macam ni lah. So kalau nak elakkan benda ni, diorang akan bagi satu serum yang kita letak kat situ. And then hair tu akan keluar. So bila hair tu keluar, senang diorang nak buat kerja lah. Nak hilang ke nak cabut ke, nak laser ke, senang. Kalau dia tak keluar, susah nak buat kerja. Sebab benda tu kalau mati pun dia tak ada lubang untuk keluar gitu. So bila dia dah keluar, senanglah kalau kita nak cabut ataupun nak keluarkan ataupun nak matikan dia gitu. Kalau tidak, dia jadi hitam kat dalam tu yang buat kita punya ketiak jadi hitam tak lawa. And then ada bintik-bintik. And then kita tengok dalam tu macam ada rambut yang tak keluar. Itulah namanya ingrown hair. So apa statement the consultant cakap, like macam kita tak boleh ambil like apa warm shower, kita tak boleh pergi spa. Spa pula dah. Apa bendanya? Sauna. Like macam benda panas-panas lah. Benda panas-panas jangan. Untuk 24 hours. After 24 hours should be no problem. Okay, untuk 24 jam. Lepas tu, katilah korang nak sauna ke apa ke, lepas tu tak apa. Tak why apa. Actually? Sebab actually you sudah buat treatment. Tapi sebab kita is a double facing, you tak rasa apa-apa. Tapi after treatment, still working in your body. So, if you terlalu panas, dia akan rasa macam hot sikit. So dia akan mengganggu lah sebenarnya. Dia akan mengganggu rawatan. Betul tak? Okay. So bila I punya next appointment? Okay. Next appointment, kita akan suggest you 3 weeks 1. Sebab hair growth saya kira adalah 28 hari. First starting, kita akan suggest you 3 minggu 1 kali. So kalau nak buat rawatan ni 3 minggu sekali lah actually. Okay. Yang diorang suggestkan. Okay, so hari ni adalah 18. 1, 2, 3. This week you boleh datang? Boleh. Boleh ambil hari Sabtu lah. Sabtu, 15. 15 hari bulan. Sabtu ya. So ya, itu je kan? Okay, thank you so much. Okay, bye bye. Okay, dah settle. So jomlah kita balik. Dah tak sabar nak pergi next treatment. And then diorang cakap like macam this macam first treatment, second treatment akan nampak banyak bulu yang akan keluar. And then bulu tu akan gugur.
few of the bulu lah actually. And then after the third treatment, benda tu akan berkurang and korang boleh rasa banyak sangat beza after third treatment. Okay, so nanti nak akan tunjuk korang apa diorang punya package. And diorang ada package, kalau saya datang pun ada harga dia. And diorang ada package, kalau korang takut sangat korang datang for the first one. And then after that korang maybe korang seronok, korang ambil lah package murah sikit. So tu je video tadi ni. Thank you so much sebab tengok video ni sampai habis. And I will see you guys semua. Bye. Nampak ni? Dekat atas sini kudang. Ah, dekat atas sini kudang. Nampak tak? Okay.